Hasan. Dan Nabi Ibrahim, Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut itu. Dan Imam Nawawi rahimahullahu taala bawa datang dalam kitab Al-Adhkar. Bercerita Al-Adhkar, ada jumpa doa ketika mana menyapu muka. Tak baca doa, Allahumma alhim anim hamma wal hasan. Ya Allah, perjauhkan hamma, buang. Alhim, jauhkan atau buanglah, buat keluar. Apa dia buat keluar daripada aku ni? Hamma iaitu keraguan, sifat-sifat ragu. Hazan iaitu sifat kesedihan. Buang daripada diri, buang. Nah, lepas tu dalam hadis tersebut kata Nabi SAW meraut janggutnya. Tak, hadis ni hadis yang dhaif, tapi boleh beramal, tak ada salah. Beramal siapa muka lepas mana? Lepas mana?